tim saya pun dapat keputusan kedua-dua keputusan yang mana telah dibuat oleh ketiga-tiga pengadil bagi menggunakan pengambilan hadiah untuk kedua-dua kategori. Majlis sekali lagi menjemput Encik Huzir Syed Azizal Abdul Halim di malam presiden yang mana akan diiringi oleh Ketua Satuan Bina Badan Wilayah Persekutuan Putera Jaya Syed Amir Kulit atau upacara yang hilang-hilang iaitu buat julung-julung kali Putera Jaya Ketua Persatuan Bina Badan Putera Jaya menganjurkan Mus Yidibun dan juga Chang oleh Chang Mr. Putera Jaya 2012.